I think this is right lah. We have repeated this over and again. Dia ada banyak faktor, tapi faktor yang paling dominan sekarang ialah faktor pasaran antarabangsa, terutamanya ketidaktentuan yang berlaku di Amerika Syarikat. Sejak 6 bulan yang lepas, dari segi penetapan dasar kewangan dan ekonomi di Amerika Syarikat, mereka melalui satu krisis ke satu krisis yang baru. Dia bermula dengan awal tahun yang mana Federal Reserve atau Bank Negara mereka mencari jalan dan belum memberi isyarat yang nyata sama ada mereka akan meneruskan dasar untuk menaikkan kadar faedah. Itu that was in early January and February kan. Jadi itu menimbulkan ketidaktentuan, dan setiap kali berlaku ketidaktentuan, maka pasaran antarabangsa untuk melindungi mereka daripada risiko, mereka akan pilih dua instrumen pelaburan yang paling selamat. Dan dua instrumen pelaburan itu ialah emas dan juga dolar. Kemudian saya ingat sekitar Februari ada kebimbangan mengenai kemampanan sektor perbankan di Amerika dan di Eropah. Dia bermula dengan syarikat bank, Silicon Valley Bank yang bermasalah, kemudian dia berjangkit kepada Credit Suisse. Jadi untuk 2 bulan itu, February, March towards April, there were concern on the robustness of the banking sector in US and Europe at large. Kemudian untuk bulan Mei ini pula, dia berlanjutan pula kerana politik di Amerika Syarikat tidak ada persetujuan di antara Presiden dengan Kongres mengenai had ceiling. Bila had ceiling hutang kerajaan Amerika Syarikat tidak boleh dipersetujui, belanjawan Amerika Syarikat tidak boleh dipersetujui. Bila tidak boleh dipersetujui, ada risiko kerajaan Amerika Syarikat tidak boleh membayar hutang. Jadi itu menyambung lagi ketidaktentuan itu. Jadi sebab itu, kalau kita tengok dari segi prestasi mata wang Malaysia, daripada Disember ke Januari awal Februari, mata wang kita mengukuh sebagai sebahagiannya ialah kerana ada kestabilan politik, sebahagiannya kerana prestasi ekonomi yang baik, jadi mengukuh sehingga ke RM4.20 untuk $1. Bermula daripada Februari itu dia mula naik kerana dia rentetan daripada krisis-krisis ini yang berada di luar kawalan kita kan. Dari segi OPR, dan sebahagiannya juga turut dipengaruhi oleh perbezaan OPR kita berbanding dengan negara-negara serantau. Malaysia masih lagi OPR pada 3%. Kerana kita hanya menaikkan OPR ini tahun 2022. Sebab itu tahun 2022 ada 4 kali peningkatan OPR kerana kita agak tertinggal berbanding dengan ekonomi-ekonomi lain di serantau ini. Orang lain lepas COVID, dengan cepat mereka menormalkan kembali interest rate mereka supaya interest rate mereka itu tidak jauh sangat daripada Amerika Syarikat. Kita lambat, mungkin sebab kita nak pilihan raya. Jadi kita berada dalam keadaan, contohnya sekarang, walaupun baru naik OPR, kita 3%, negara lain serantau ini 5%, US sekitar 5%. Jadi dalam keadaan ketidaktentuan ini, sudah tentulah pelabur-pelabur dia akan pergi sama ada ke Amerika Syarikat ataupun dalam kes rantau kita, dia pergi kepada Singapore dollar. Kerana Singapore dollar itu dilihat sebagai instrumen pelaburan yang selamat dan ada reputasi yang baik berbanding dengan currency-currency yang lain. Jadi sebab itu pandangan saya, seperti yang saya ulang berkali-kali, ada perkara yang di luar kawalan kita, ada perkara yang dalam kawalan kita, dalam kita menguruskan ekonomi. Yang penting ialah kita mengambil perspektif keseluruhan mengenai prestasi ekonomi itu. Selain daripada prestasi mata wang, prestasi keseluruhan kita termasuklah juga dari segi perkembangan dan pertumbuhan ekonomi daripada suku ke suku.
Satu lagi yang kita perlu lihat ialah prestasi inflasi contohnya. Jadi sebab itu, dari segi prestasi-prestasi lain, kita kekal berwaspada tetapi optimistik bahawa pertumbuhan ini memberikan gambaran yang baik kerana dalam suku yang pertama pun kita tumbuh sebanyak 5.6%, lebih baik daripada yang dijangka. Inflasi pun terus menurun selama 11 bulan berturut-turut. Dalam bulan April dia dah turun 3.3% inflasi dan kami yakin sebenarnya dia akan terus turun dan terus turun. Jadi my view is this, we will be subjected to the risk of global uncertainties and headwinds from time to time. There are things that if we had done earlier, we would have been less susceptible to global headwinds and uncertainties like this. But at this time, the best thing that we can do is to take an overall and long-term perspective of the economy and ride through this, because the uncertainties in the US will taper out. I don't see this deadlock between Republicans and Democrats in the US will continue, because they have to resolve their budgetary approval. It cannot be that for the next 3 to 4 months they cannot pay government servants' salary. They will have to pay. So they will make compromises, and eventually these uncertainties will taper out, and then the market then will normalize a bit more and be more reflective of our economic fundamentals, which are healthy and should put us all to be cautiously optimistic. Optimistic because the growth engine is performing better than expected. Cautious because we know we have structural issues in the economy. We also know that we are very much affected by the global headwinds, and there will be more global headwinds coming that are not in our control. And that is the reason why I always advocated that politicians leave as much as possible the issue about monetary policy to the central bankers, because they take a long-term view of the economy. Politicians take a snapshot, and we have to manage pressure and reporter like this from time to time. So that's why if we were to have a knee-jerk reaction about monetary policy, dia jadi kita very short-term focus. And if there is any criticism of how we end up here, is precisely that short-term reaction to economy of the past. Orang lain dah normalize, kita tak normalize lagi. And that's why I think whatever people say, we'll listen to Bank Negara, we'll consult and we'll work with Bank Negara, because the government is responsible to focus on the growth, on the capacity building, on restructuring the economy, like what we are doing today with the private sector, with the government sector. We'll focus on this. Yang perlu kita perkuatkan, and this will strengthen the fundamentals. And as the global headwinds taper off, our currency, our stock market performance will reflect better our fundamentals.